Siapa sebenarnya baby ni? Yang pakai tuala tu baby ke? Ya. Makan skrin buat sendiri pakai sudu. Oh, pandainya. Skrin apa tu? Siapa buatkan aiskrim ni? Kerja. Oh, kerja buatkan? Rasa apa? Rasa apa? Susu lah. Lepas sejuk. Tanah lah, mama tak nak. Itu sudu jangan tak terata ya. Tak kasi kunci balik ya. Oh, Ameena cannot, Ameena cannot, Ameena cannot. No, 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 no. Tak boleh setakat Baem nanti sikit perut tak mah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Qayyum nak juga ke Qayyum? Qayyum, Qayyum. Oh, Qayyum. Oh, tengok, tengok, tengok dia dah. Ha, ha, ha. Oh, oh, oh. Ayat ini pun. Ha, ha. Terima kasih duduk mencari es krim. Eh. Sekarang Baem jaga kot. Janganlah kerja. Tak suka. Kerja dia tak suka. Nah. Baem buat apa Baem? Kasi susu kat Mina. Baem tu susu Qayyum lah. Tak apa. Baru dia. Ha, baru dia. Lagi satu, dua, tiga, angkat. Okay. One. Okay. One, two, three. Taklah, Mama ambil gambar. Qayyum. Mak ambil gambar. Betul. Cakap. Okay. This baby, he finish all the milk until two times. He like to drink two times milk. And then this baby, you know, already he like to eat a lot. And then baik, tak nangis. And then he's good. He don't cry. A lot. And then he don't cry a lot. He don't cry a lot. He just cry a little bit. If he cry, he just for milk. Yeah. Or his diaper, so, is his poo-poo or something. Auntie uncle, please look for you. Auntie uncle, until nenek follow, look for you. Mm-hmm.